kumusta ang panahon? Alhamdulillah, ayos lang. Yan, pasukan ng mga kasamahan namin. Malamig na, malamig. How much? 400. Ah. Eh? 400. Huh? 400? 400? Manat itu. Ini juga. Paham lagi. Ia utama. Beli sabtu. Orang? Sabtu ia utama. Where is the Alicia? Where is the Alicia? Where is the YouTube channel? No, only. Only video. Yeah.